太想太想daripada Rome, abang tunggu sayang sampai ke sini. Susah sangat dia nak maafkan. Daripada clean shave sampai berbulu muka dia. Sayang rindu abang tak? Sayang rindu abang tak? Sayang rindu abang tak? Yes, I miss you too. Assalamualaikum. Tak puas-puas ke 100 hari bertiamu hari tu? Ni siapa? Nampak macam aktiviti berdoa. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Macam berdosa je aktiviti tu tadi tu. Tak, sekarang ni kau tu tak puas-puas ke dengan aku setiap minggu dekat Malaysia?